Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Nisa. Okay, so I already start this recording. Before we start the class, I would like to ask you guys to recite the doa for learning English. Okay, ready? Let's recite the doa for learning English. 1, 2, 3. Allah Al-Alim Sallallahu alaihi wasallam. Okay, alhamdulillah. So we'd like to ask you, how are you today? Alhamdulillah. I'm so happy. Okay, good job. So before that, please on your camera so I know who come to the class today. Okay, so let's take 2 minutes to write your names in the chat box. Okay, right now. Please write your name in the chat box. Okay, Hadif Zaihan, the first one to write. Rahman, Mira Balkis, Hanis, Adi, Adam Afan, Zarif, Hafiz Rizki, Saito Aisyah, Shifat, Zaid, Hanay, Shira, Sumayyah, Fahmi, Uzair, Faid, Balkis, Khairin, Atifah, Zakwan, Hanay, Shira, Fatih, okay, siapa yang tak boleh tulis nama dekat chat box, you can tell me so that I can write your name in the chat box. Okay, Khaira, Syarifah Hafsah, Auni. Okay, anyone else? Okay, semua dah tulis nama? Dah. Dah, okay. Dah. Ada siapa yang ada masalah nak tulis nama, you can tell me now. No, eh? Okay, so since everyone has already write their name, I'm going to share you guys this slide. For our lesson today, we are going to look at unit 3. So as you can see here, we actually have gone through unit 3 before, right? So we are going to do a revision for today's class. So let's look at this revision here. Can you see the slide? Yes, I think so. Okay, so you can see here that let's revise on the grammar, which is activities in the past. So we call it as past tense. Past tense. Okay, Amizan, just come in. Okay, please write your name in the chat box, okay? Sansabila, Arif Zafran, Fatih. Okay, Hamizan, write your name in the chat box. Okay, ramai lagi yang baru masuk. Okay, so let's see what activities in the past did you study yesterday? Did you study yesterday? So yesterday is our key here to see that yesterday, semalam.
So, semalam, when you say about yesterday, you must use past tense. Okay? Tapi bila tanya soalan, did. Kita guna did, not do. Okay. Yang baru sampai, silakan tulis nama ya. Silakan tulis nama di ruangan chat box. Okay. So, dan bila soalan guna did, kita mesti jawab dengan did juga. Yes, I did. Yes, I did. Kalau tak, awak tak study semalam, sebut no, I didn't. No, I didn't. Macam biasa, kita tahu kan? Okay. Kita dah tahu bila guna ni, this one, didn't ni, maksud dia adalah did not. Did not. Okay, kita dah tahu maksud dia adalah did not. Okay, next. Okay, ada lagi nak masuk? Silakan masuk. Silakan tulis nama. Okay, next. Okay, ini segmen do you know. Adakah anda tahu? Untuk PDPR, kita akan lebih dekat dengan ahli keluarga kita, iaitu kita ada parents, ibu ayah dan juga ahli keluarga yang lain, adik-beradik. Jadi kita boleh guna peluang ini. Okay, selamat datang bagi yang baru masuk, boleh tulis nama. Jadi kita boleh guna peluang ini untuk bantu ibu dan ayah dengan kerja rumah dan our daily routine. Tapi kalau kita tak tahu sama ada hari kita tu sibuk ataupun tak, kita kena ingat semula apa yang kita dah buat pada hari semalam. Jadi contohnya, what are the activities that we can do at home? Of course, even though you are at home, you are not at school, you must do your prayers, okay? You must solat at time, solat subuh, solat zuhur, sampailah solat isya. Siapa yang solat subuh hari ni? I hope so. Saya. Bangun awal, tunaikan solat subuh. Jangan tak pula. Jangan kata, tak pergi sekolah, tak naklah solat. Macam mana? Tak bolehlah kan? Kena bangun awal macam biasa. Okay, selain daripada solat, pengaji hari-hari ada kelas Al-Quran. But for Saturday and Sunday without kelas Al-Quran, you also have to read the Al-Quran. Okay? And of course, as a student, tugas kita adalah to study. Dan selain daripada study, we also play games. Ada games yang seronok. Bukan sekadar tengok handphone sahaja, kita buat apa sahaja mainan yang boleh gunakan tangan. Contohnya masak-masak, okay, cooking. Boleh guna Lego, puzzles. Dan yang penting sekali, jangan malas mandi. You have to take care of your hygiene. We know that kalau COVID, if COVID cases, dia akan hinggap dekat badan kita. And you must wash your hands regularly. Mesti basuh tangan, basuh muka, mesti bersihkan badan dengan sabun. You must use soap. Okay? And don't forget to eat healthy. Mesti makan dengan makanan yang sihat. Okay, so sekarang we are going to look at what Allah says in the Quran. Okay, jom kita nak minta one person to recite this verse from Surah Az-Zumar verse 39. Okay, siapa yang sudi? Silakan. Okay, Amira Bangkis. Yang mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. And then recite this one. Qul ya qawmi i'malu
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya qaumi ma'lu 'ala makanatikum inni amilun. Amil kalau nak berhenti. Amil. Fasawfa ta'lamun. Okay. Sadaqallahul Azim. Then Allah says in the Quran, in Surah Az-Zumar verse 39, oh my people, work according to your position, for indeed I am working and you are going to know. Okay, selamat datang yang baru datang. Silakan write your names in the chat box. Okay, Karin Christina, you want to go to the toilet. How you say in the in English? May I? Okay, Karin mungkin dah pergi toilet. Okay, lain kali if you want to go to the toilet, remember you must say, May I go to the toilet, please? Okay? Okay, next. We are going to look at the grammatical structure for question. Question adalah soalan. Macam mana kita nak bentuk soalan? Okay, ya. Yeah. Siapa tu? Okay. Jadi kita teruskan. Okay. Bila kita letak, bila kita nak buat soalan, yang pertama sekali mesti ada tanya soalan tu. Kata tanya tu, did. And then next followed by pronoun. Pronoun tu apa? Kata ganti nama. Contoh Uzair Ammar, kita nak panggil dia he, panggil dia you. Kalau ramai-ramai, panggil they. Okay, kalau nak guna nama pun boleh. Contoh Amira. Next. Kalau aktiviti pula, kita nak tahulah apa aktiviti yang dia buat tu. So, aktiviti dia mestilah dalam kata dasar. Okay, contohnya wake up, watch TV, sweep the floor, read storybooks, take her bath and the time phrase. Time phrase ni yang selalu yang kita guna adalah yesterday, menggambarkan untuk semalam, last night, malam semalam. Pukul 10 pagi yang lepas at 10 a.m. So kita boleh letak time phrase. Tapi kalau tak ada time phrase, contoh warna merah ni tak ada pun boleh. Did they read storybooks? Adakah mereka membaca buku cerita? Pastinya boleh. Okay? Kalau tak letak time phrase pun boleh. Letak time phrase lagi orang faham. Benda tu dah lepas. Okay. Kita baca ayat yang pertama. Kita baca, anak-anak ulang di rumah. Okay? Did you wake up at 10 a.m.? Anak-anak ulang. Did you wake up at 10 a.m.? Okay, good. Soalan yang kedua, dengar teacher baca. After that, you repeat. Did he watch TV yesterday? Did he watch TV yesterday? So anak-anak ulang. Did he watch TV yesterday? Good. Ayat ketiga, soalan ketiga. Did she sweep the floor last night? Did she sweep the floor last night? Anak-anak ulang. Did they read storybooks? Okay, your turn. Did they read storybooks? Number five. Did Amira take her bath? Did Amira take her bath? Okay,
So dari situ kita tahu, kita tanya soalan dan ni adalah format jawapan. Kalau kita kata yes, yes pronoun dia apa? Pronoun ni kita kena dapatkan daripada soalan. Kalau soalan tadi guna she, jawapan pun guna she. Kalau soalan guna he, jawapan pun mestilah he. Dan belakang dia mesti sama dengan soalan. Kalau guna did dekat sini, mesti did kat sini. Cuma kita ubah bila kita jawab no. Kita tambah not, not. So dia akan jadi didn't, didn't. Yeah? Yeah? Kairin, Kairin ke nak tanya apa? Ke Amni? Oh Amni, you want to go to toilet. Oh Auni pun sama. Okay, Kairi pun lagi sama. Okay, boleh-boleh. Kairi, Auni, Amni boleh. You can go to the toilet now. Thank you. Okay. Thank you. Welcome. For those who just came in to the class, you can write your name in the chat box. This is year 4 class. Class tahun 4. Okay. So next, kita nak tengok grammatical structure, question and answer. Contoh yang pertama, siapa boleh bacakan? Tekan raise hand. Tekan raise hand. Bila tekan raise hand, kita nak ambil orang yang tekan raise hand je. Okay, Hana Insyirah. Silakan Hana Insyirah. Ah, yang raise hand tu dia ada button kat bawah gambar tangan. Silakan Hana Insyirah. Baca yang pertama dan dengan jawapan dia. Did you wake up? Hana? Hana, unmute Hana? Boleh ke tu Hana? Okay, silakan Hana baca. Did you wake up? Did you wake up? At 10 a.m. At 10 a.m. Okay, apa jawapan dia Hana? Sebut. Yes, I did. Okay, good job. Next, tekan raise hand. Siapa lagi? Zarif. Okay, Zarif, can you read? Did he watch TV yesterday? The answer? No. No, he didn't. Okay, good. So, third question. Okay, teacher tengok siapa yang tekan. Muaz ke tu? Muaz? Bukan Muaz. Zaid. Silakan Zaid. Number three. Unmute and then read. Did she sweep the floor last night? Answer? Yes, she did. Okay, good. Next, number four. Okay, Fatih. Please read. D. Did they read storybooks? Did they read? Okay, what's the answer? Okay, no they didn't. Okay, tak dengar sangat suara Fatih. Okay, last no, one for Amira. Okay, thank you. Yes, Amni. Silakan Amni. Mana orang baby mana? Did Amira take her bag? Yes, she did. Okay, thank you. So let's look at this one, this picture. Okay. Teacher bacakan, did he attend the online classes? Betul ke salah? Tengok tu gambar dia. Gambar, right. So kita jawab apa? Yes, he did ke? No, he didn't. Yes, he did. Yes, betul. Sebab tengok kat sini ada tanda right. Okay, next tengok gambar ni. Did she wash the dishes? Yes, she did. Yes, she did. Yes, she did.
Nah, this one pula. The third picture. Did no. Set the table? No. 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 They didn't. No. They didn't. No. They didn't. Yes. No. Betul tu. Jawapan dia no. No, she didn't. Okay, next. Did he pick out the rubbish? No. No. No, he didn't. No. No, he didn't. No, he didn't. No, he didn't. Okay, betul. Correct. Okay, next. No, he didn't. Did they clean the house? No, he didn't. No. No, he didn't. No, he didn't. No, he didn't. No, guna-guna day. Okay, sebab mereka. Okay, next. Did they clear the table? Yes. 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 Kita nak bagi project to everyone. So, project ni adalah my yesterday checklist and script. You must copy the following checklist in your exercise book. So ada tak buku, buku coklat, your English book. So take out your English book. Okay. Sediakan English book ready. Okay. And then fill out the checklist with your name, class, the day and the date of yesterday. Put either a tick or a cross for each of the activities listed. Jadi, antum semua kena salin checklist ni dalam buku tulis. Kemudian isikan nama, kelas, hari dan juga tarikh semalam. Kita kena letak tanda write ataupun tanda pangkah untuk setiap aktiviti tu. Jadi berdasarkan completed checklist, produce a script of conversation between you, me and any chosen family members. Okay, jadi berdasarkan checklist tersebut, hasilkan satu skrip perbualan antara antum dengan mana-mana ahli keluarga. Sila berlakon role play conversation tersebut dan record. So ini adalah my yesterday checklist. Okay, silakan salin sekarang. Tulis nama, kelas, hari, tarikh. Dan tulis aktiviti tu. Recite Quran. Did ke didn't? So, kena write. Kalau betul, awak buat tanda tanda write. Missing pula. Ah, ya, kenapa? Siapa nak tanya soalan? Yes, saya tak ada. Macam mana tadi? Tak ada tulis. Okay. Macam biasa, dalam kelas pun, dekat sekolah pun sama kan teacher pesan, kalau antum tak ada buku tulis, you take A4 paper to write. Tak ada buku tulis, take A4 paper to write. Okay? So write it now. I give you 2 minutes, 3 minutes to write. Teacher bagi 3 minit untuk menulis. Sila tulis sekarang. Hana Inshira, tunggu apa lagi? Menulis ke tu? Tulis yang depan tu. Ya, tulis semua yang antum nampak di skrin sekarang. Hana Inshira dah ambil dah kertas dan mula menulis. Silakan mula menulis. Ambil kertas ke buku? Siapa tak ada? Kalau ada buku tulis, tulis dalam buku. Kalau tak ada buku tulis. Jangan. Bahasa itu bahasa Melayu apa bahasa dia? Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Ah. Ya. Yeah. Kelas BI. Ya. Yeah. Okey, silakan tulis sekarang. Ada lagi 2 minit. Haa, Fatih. Baru cari Fatih. Sebelum kelas mesti ada semua buku. Jangan yang di ATE itu. Haa. Did. Ya, yeah, betul.
saya buat. Tapi did sahaja. Did maksudnya buat. Didn't tak buat. Do kan buat. Boleh? Okay. Jadi kita rasa teacher tulis kan? Semua ke? Ya sayang, tulis semua. Sikit je kan? Ada tiga je soalan tu. Saya boleh tulis lagi. Apa? Empat. Saya boleh tulis lagi. Okey. Ha, tak apa, tak apa. Silakan tulis. Okey, kalau anak-anak tak siap, jangan risau. Nanti teacher akan bagi dalam dalam grup yang ni eh. Boleh? Boleh. Boleh. Okey. Yang yang checklist, yang checklist ni yang untuk hari ni ke besok? Ke ha? Yesterday, ni. Semalam. Oh ni semalam. Yeah, yesterday semalam. Yesterday semalam. Memang dia punya meaning maksud kepada yesterday adalah semalam. Bukan hari ni, bukan esok. Okay? Ya, Riz Haziq. Riz Haziq angkat tangan. Raise hand. Ada apa-apa nak tanya Riz Haziq? Teacher dah siap. Oh, dah siap dah. Ya, itu maksudnya apa? Ha? Siapa tu? Saya. Khairin. Khairin cakap apa tadi? Dek tu maksudnya apa? Hari tarikh. Dia cakap apa maksud dek? Dek. Tarikh. Day, hari. Okay, date tu tulis hari semalam. 16 of 6 to 2021. Day tulis Wednesday. Wednesday. Semua dah siap? Belum. Dah siap. Belum. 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 Okey. Dah ke? Okey, lagi seminit ya, lagi seminit. Raza, teacher. Ya, Mira Balkis. Hantar bila? Hantar bila? Bila dah siap? Sebelum kita jumpa untuk next class, pastikan dah hantarlah, okay? So that homework awak tak banyak tertunggak. Bila awak tangguh-tangguh, nanti banyaklah benda tu, betul tak? So once you finish up your work, you can send it to me. Okay? Zah, dah siap. Ya, Zahid. Alhamdulillah. Okay, kalau macam tu kita nak tengok seterusnya. Okay. Saya belum. Jadi ini adalah teacher, saya belum siap lagi. Belum siap lagi. Lagi seminit je teacher bagi, lagi seminit. Boleh? Siap. Seminit, seminit. Terima kasih.
Teacher, saya dah siap. Okay, good job Arif Zafran. Okay, siapa yang dah siap, can you write in the comment? Tulis, contoh kalau Arif dah siap kan? Tulis Arif dah siap. Arif siap, macam tu. Okay, boleh? Supaya teacher tahu. Tulis kat mana Saza? Dekat chat box. Dekat chat box. Okay, bagus. Yang bawah sekali. Yang bawah sekali tu have my lunch. Makan tengah hari. Makan tengah hari. Okay, yang pertama tu recite the Quran. Baca Quran. Take out the rubbish. Buang sampah. Kalau attend the online class, datang kelas online. Kalau have my lunch, makan tengah hari. Okay, boleh? Okay, nampaknya semua dah siap. Hello. Khairi nanti boleh tengok dekat dalam group. Nanti teacher akan send slide ni, okay? Hana, Hana bukan lunch hari ni, lunch semalam. Semalam pun tak makan lunch ke? Dahsyat. Hari ni kan awal lagi nak lunch, baru pukul 12. Okay, next. Kita akan tengok macam mana kita nak buat skrip yang teacher suruh record video tu. So this one mula-mula kita buat checklist. Yang mana yang kita buat, did, tanda write. Kalau didn't, tanda pangkah. And then, kita nak record video, kita nak cakap ni. Contohnya, soalan dia, did you recite Al-Quran yesterday? Yes, I did. Yes, I did. No, I didn't. Okay? Jadi setiap soalan tu kena salin kemudian jawapan. Okay? Contohnya, teacher tunjuk contoh dulu ya. Contoh nama Amanda. Kelas 4 Umar. Date 15 Jun. Contoh. Okay, date Tuesday. Aktiviti dia. Contoh recite Quran. Dia tanda write. Take out the rubbish. Dia tanda pangkah. Maksud dia tak buat. Attend online class. Betul dia buat. Have my lunch. Tanda write. Jadi inilah skrip dia. Did you recite the Al-Quran yesterday? Dia jawab, yes I did. Kedua, did you take out the rubbish yesterday? No I didn't. So untuk skrip ni, antum kena tulis. Okay boleh? Daripada berdasarkan checklist ni. Okay boleh? Okay. So tuliskan skrip ni sekarang. Allah. Jadi yang jawapan ni, kena tengok pada apa yang antum buat. Kalau jawapan tu yes, sama macam Amanda. Boleh tulis. Kalau tak, tulis no I didn't. Boleh? Okay, silakan tulis skrip ni sekarang. Okay, guna muka surat sebelah pun boleh ataupun nak sambung bawah pun boleh. Okay, yang tak siap tinggalkan muka surat tadi. Buka muka surat sebelah untuk menulis skrip ni. Boleh? Okay, silakan tulis skrip ni. Contoh untuk yang bahagian ni tu, antum boleh tinggalkan. Contohnya, tak tahu lagi lah teacher, saya nak kena ingat dulu pasal semalam. So, awak nak tinggalkan bahagian jawapan yes I did dengan no I didn't tu pun boleh. Nanti baru nak fikir pun tak apa. Tapi yang penting, skrip soalan dan jawapan ni boleh tulis sekarang. Nanti boleh buat soal jawab tu dengan ibu ataupun ayah ataupun ahli keluarga yang lain. Contoh ada abang, kakak. Ya betul. Teacher, mak saudara boleh ke? Mak saudara boleh juga. Video ke? Ya betul. Video. Tanya soalan. Contohnya tanya. Rakam dengan abang. Abang tolong tanya abang. Abang tanyalah. Did you recite the Al-Quran yesterday? Kemudian Hanis pun jawab. Yes, I did. Macam tu. Lepas tu abang tanya lagi. Did you take out the rubbish yesterday? No, I didn't. Sebab dia tak keluarkan sampah. Dia jawablah no. Boleh?
Okey, silakan tulis skrip ni. Nanti boleh boleh minta tolong ibu ayah ataupun ahli keluarga adik-beradik yang lain. Kalau ada auntie, uncle or grandfather, grandmother, boleh juga. Okey? Teacher, video tu kena hantar bila? Buka mic, teacher. Sorry. Thank you, Mizan, for minding. Okay, for the video, you can record and after that, you can send it to me before we see we are in the class again before the next can you? Yeah, video tu dia berbual I answer kan? Question and answer. Jadi dua tu boleh. Apa? Dua-dua tu pun boleh ke? Apa yang dua-dua pun boleh maksudnya? UMI dan I answer tu boleh buat video kan? Yes, yang tu untuk English day. Yang ni untuk kelas bahasa Inggeris. Contoh kelas bahasa Inggeris, kita punya jadual dalam 2 minggu sekali je kan. So antum ada masa 2 minggu lah maksudnya. Sebelum jumpa dengan teacher untuk next class, pastikan dah hantar. Okay? Sebab ayat ni tu kita pun nak hantar ayat 2 tu lah. Saya baru je hantar yang I asyam tu. Okay. Yang ayat ni. Ni buat cerita ke? Yang mana? Yang yes I did, you know I did, yes I did, you know I did tu. Buat sendiri. Yang tu buat sendiri. Sebab ini kan Amanda punya. Okay. Berdasarkan checklist yang Atum buat, kalau tanda right, kenalah yes I did semua kan. Tengok sendiri nanti. Okey, nampaknya masa kita telah hampir ke waktu tamat. Jadi, Azhar, boleh tak Azhar hantar ni dekat grup? Saya tak siap lagi. Boleh. Nanti teacher akan send after this. Okey? Selepas kelas. Jadi kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okey, ambil gambar sikit, buka kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilussalihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bissabr. Amin. Okey, silakan buka kamera anda. Ambil gambar. Okay, satu, dua, tiga. I will be left. Okay, lagi sekali. Ready. Okay, satu, dua, senyum semua. Buat gaya apa-apa yang seronok. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, teacher. Waalaikumsalam. Bye. Thank you, teacher. Assalamualaikum. Bye, teacher. Jumpa tahun depan. Assalamualaikum, Sasa. Bye. Assalamualaikum. Bye.